Okay, hari ni kita cari kerja. Okay, aku akan buat satu benda yang bangang, which is sewa kereta. Bukan kereta drift maupun kereta sports car, akan tetapi kereta ni. Apalah nasib aku ni, takut. Kita akan sewa kereta ni selama 3 hari. Saya Zaidan, saya dah sampai dah ni, ada kat bawah. Lampu mana? Lampu sebelah sini. Lampu situ. Okay, lampu tu. Kalau you nak simpan wallet ke apa, you boleh guna yes, compartment ni. Yes. Yang ni pakai kunci. Pakai kunci ni. Yang ni tak lock lah kan? Tak lock. Ni ada 12 volt. So yang ni you boleh buka. Buka daripada dalam. Okay. Okay, nak adjust seat dekat depan sini. Okay. Okay, macam kereta perdana lah. Okay, you angkat dan tolak ke depan ke belakang. So untuk orang belakang, kalau nak naik, seat kena ke depan. Dan you kena masuk macam naik motor. Macam tu lah. What you do, you buka. Yang ni naik. Dan you pusing macam ni. So barang kat bawah situ kan? Yes, barang akan duduk bawah ni. Dia ada dia punya compartment masuk. Dan bila you ni kan, you tutup balik, dia jadi satu. Belakang ni boot juga kan sebenarnya? Belakang ni yes, boot juga. Cuma dia kecil. Untuk handbag ke apa boleh lah masuk. Untuk start the car, first you masuk, you pusing bagi dia reading dulu. Okay, once end dah menyala, and you turn another time, go menyala. Go. Okay. Once go menyala, you are good to drive. Bismillahirrahmanirrahim. Ni dia. So kita sewa Renault Twizy. Renault Twizy ni adalah 2 people transporter. So dia macam motor sebenarnya. Aku duduk kat belakang ni lah. Sebenarnya okey lah, belakang ni comfortable. Tak adalah macam teruk sangat. Seronok lah. And then bini tengah drive. So ni test drive dulu. Best Macam seronok je. Jealous pula kita. Okay, so misi sekarang nak balik Taman Melawati dalam 54 km kalau ikut jalan paling laju. Tapi kita telah di-advise untuk tak ikut jalan paling laju, tapi jalan yang paling pendek ya, bukan yang paling cepat. Lain konsep dia. Okay, sekarang aku pula nak drive. Scissors door. Scissors door, kalah Aventador. Aduh, kaki tu sekat. Kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Beg letak belakang. Okay, macam best. So pintu scissors door, okay. Scissors door, man. So untuk drive kena tekan D, so dah boleh drive. And then ada handbrake kat bawah ni. Dah boleh drive. First kali, seatbelt. Seatbelt dia ada 2, okay. So pakai ni dulu. And then ala-ala racing harness. Let's go. Macam bawa motor lah sebenarnya. Tapi kau ada this feeling yang macam ada orang cucuk kat belakang. Macam menganjing pula. Kau cucuk aku pun tak ada guna lah. Ya Allah, dia punya bumper. Yang mana? Kita cuba max speed Kan max speed kita bawa laju sikit. Tak adalah bawa baik-baik. 70, 72. Break bro, break. Dia punya break dia macam agak scary. And we're off. Okay, kita ambil the shortest route, not the fastest route, because ada dia punya range anxiety Kita main range anxiety. Takut sampai rumah ke tak. Ini aku letak handphone kat sini mau melayang kalau tinggal. Tapi not bad lah sebenarnya, macam tak adalah bising, tak adalah panas. Macam kita naik basikal. Wih, mak dia punya turning radius best gila. Tapi dia punya enjin bising. Punya motor lah. Ini bukan max speed, tapi memang bising. Dia punya pickup tak adalah what you expect from an electric car. Pickup yang song pergi, tak ada dia. Pickup dia okey lah. Macam bawa Myvi lah. Aku layan corner pakai Twizy. Handphone aku dah melayang. Mayday, handphone dah melayang. Okay, aku dah masuk highway. And sangat scary.
Bila semua natang-natang lain yang besar-besar ni lalu tepi aku, damn it. Mungkin pasal aku tak biasa naik motor. So, this feeling of inferiority on the road. Kalau aku nak potong pun segan ni tau tak? Okay, attempt untuk potong kereta. Potong lori. Okay, kita top up kat tol. Tengok muka akak tu macam mana. Kita tengok. Natang apa di bawah ni? Tingkap pun tak ada. Biasa kita bayar tol, lepas tu kita rasa macam nak naikkan tingkap kan. Lepas tu macam tak ada tingkap. Sabar juga nak letak receipt kat mana weh? Wallet. Betul lah, bawa kita ni bukannya fikir nak menyenangkan hidup, tapi semua orang nak tengok kita bawa kita ni. Ya betul. Kita akan lalu exit untuk. Dia punya brake macam agak macam ni keras. Okay, so sekarang ni kita dapat merasa traffic jam ya. Traffic jam dalam Twizy ya. Apakah perasaan duduk dalam traffic jam? Sebenarnya not bad, tak adalah panas. Well, sekarang tak adalah panas pasal sekarang tengah mendung. Cuba kau dapat matahari ke atas. Betul lah bila macam ada motor lalu kan. Tadi abang tu fast 3 kali dia tengok ikut side mirror dia. Macam 1 2 3 So, sekejap. Aku nak menyelit dia. Dia punya nak menyelit dia scary. Dia nak concentrate jalan, nak tengok lepas tingkap, nervous, macam-macam ada. And aku terfikir macam mana kalau aku pakai benda ni untuk commute, untuk beli barang kat KL and then balik, ataupun pergi shooting location and then balik. Memang tak ada melencong mana-mana lah. Is it practical to use it? So sekarang aku ada atas AKBE highway middle lane going at 83 km sejam. Aku memang tak boleh kejar apa saja kereta yang dekat middle lane punya speed, which is 100 km je ke 90. So aku tak boleh sampai speed tu. Satu lagi aku nak test is bila hujan. Aku tak minta, tapi macam meminta jugalah. Aku nak tengok kalau hujan apa jadi kat aku kat dalam ni. Kat mana nak letak tangan? Tak boleh. Pintu dia actually besar. Tadi aku cuba letak handphone aku dekat sini, tapi dia macam tunggu masa nak keluar tingkap melayang. So in the end aku letak kat tengah-tengah ni, which is boleh melayang. Dah melayang lah pun tadi turun bawah ni. Boleh tahan scary menyelit dengan kita ni. Okay, ada orang call. Kita tengok praktikal ke tak nak cakap pun. Halo? Ya, nanti aku call balik. Okay, bye. Tak praktikal. Tak boleh cakap pun. Nampak gaya doa aku termakbul. Nak hujan sangat kan? Ambil ngau hujan. Harap tak jam. Harap tak hujan dengan teruk lah. Ambil engkau hujan. Nak sangat hujan kan? Aku tak kena hujan. Hujan kena tempias lah. Pasal